Bermula 26 Disember ini, tambang bas awam dan MRT akan naik antara 4 hingga 5 sen. Demikian diumumkan Majlis Pengangkutan Awam PTC dalam simakan tambang tahunannya. Kali terakhir tambang dinaikkan adalah pada 2019. Majlis itu menyatakan tambang pengangkutan awam perlu dinaikkan ekoran kenaikan tinggi harga daya tenaga selain perlunya menangani kos gaji lebih tinggi bagi kakitangan pengangkutan awam. Tambang pengangkutan awam bagi orang dewasa akan naik 4 sen jika perjalanan mereka adalah 8.2 km atau kurang. Bagi perjalanan lebih jauh dari itu, tambangnya akan naik 5 sen. PTC menarik perhatian bahawa 54% perjalanan yang dilakukan penumpang dewasa sebenarnya kurang daripada 8.2 km bagi pengguna kad tambang potongan harga seperti untuk para pelajar, warga emas dan golongan kurang upaya, kenaikan tambangnya dihadkan kepada satu sen sahaja. Demi membantu keluarga berpendapatan rendah mengharungi kenaikan ini, pemerintah akan mengeluarkan 600,000 ribu baucar pengangkutan awam bernilai $30 setiap satu. Ini boleh digunakan untuk menokok kad tambang ataupun bagi membeli pas bulanan. Pemerintah menyatakan ia akan mengeluarkan tambahan 200 juta dolar kesemuanya bagi subsidi kenaikan harga tambang. PTC menyatakan kenaikan tambang sebanyak 4 hingga 5 sen itu mencerminkan kenaikan sebanyak 2.9%. Ini jauh lebih rendah berbanding formula 13.5% yang dibenarkan bagi kenaikan tambang. Jika kuantum penuh 13.5% itu dibenarkan ia akan bermakna kenaikan tambang sehingga 16 sen. Strategi baru SG yang lebih sihat atau healthier SG menindik beratkan pencegahan penyakit yang bertujuan meningkatkan jagaan kesihatan. Ini dengan memastikan kos jagaan kesihatan kekal stabil sambil mengurangkan beban penyakit pada jangka panjang. Menteri Kesihatan Ongi Kang berkata, Transformasi dalam jagaan kesihatan ini menangani dua cabaran utama iaitu penduduk yang semakin menua serta peningkatan penyakit kronik. The disease burden if we deem it as a dam, a river with a dam has been released whether it's value-based care initiatives in hospitals, co-payment for Discretionary healthcare, better clinical practices, we will try them all to contain this gush of water that's already with us. But that's not enough. Reinventing healthcare is about how we go upstream and shut the dam. Clinicians all know that preventive steps in our daily lives can fob off severe illnesses later on in life. Encik Ong berkata demikian dalam ucapan dasar di Kongres Kesihatan dan Bioperubatan Singapura. Penganjurnya, Kumpulan Jagaan Kesihatan Nasional, NHG, menyatakan ia sedang bersedia bagi usaha SG yang lebih sihat dengan memberi tumpuan kepada penjagaan bersepadu dan menjalin hubungan dengan rakan kongsi seperti para doktor keluarga. Sebagai salah satu daripada tiga kelompok jagaan kesihatan awam, terdapat sekitar 1.5 juta penduduk di kawasan tengah utara di bawah jagaannya. NHG juga sedang memanfaatkan data untuk lebih memahami tingkah laku kesihatan mereka dan mencipta semula model pembiayaannya. Ia juga sedang bekerjasama dengan Sekolah Perubatan Lee Kong Chen untuk mengembangkan lagi kajian dan pendidikan perubatan. Era peras ugut senjata nuklear mesti ditamatkan. Demikian, tegas setiap usaha agung PBB, Antonio Guterres sempena hari antarabangsa bagi penghapusan semua senjata nuklear pada hujung bulan lalu keamanan katanya tidak akan dapat dicapai tanpa semua senjata nuklear dihapuskan apakah yang mungkin akan terjadi jika berlakunya konflik nuklear Rusli Irazak menjelaskan Acaman berlakunya konflik senjata nuklear timbul semula setelah terkubur agak lama apabila perang dingin berakhir. Sembilan negara kini memiliki bom atom dengan kuasa ledakannya purata 20 hingga 30 kali ganda lebih kuat berbanding bom atom yang digugurkan semasa perang dunia kedua. Hanya dua senjata nuklear pernah digunakan dalam peperangan iaitu apabila Amerika Syarikat menggugurkan bom atom di dua bandar Jepun, Hiroshima dan Nagasaki pada Ogos 1945. Kuasa ledakan dua bom itu, Little Boy dan Fat Man itu, lebih 30 kilotan. Namun gabungan kuasa ledakan dua bom itu tidak setanding dengan kehebatan senjata nuklear moden. Walaupun letupan dua bom atom di Jepun menyebabkan kemusnahan besar dan mengejutkan seluruh dunia, Amerika Syarikat tetap berminat terhadap bahan letupan sedemikian. B83 kemudiannya dihasilkan. Kuasa ledakannya 80 kali ganda lebih kuat dibandingkan dengan Little Boy. Dan 650 daripadanya kini siap digunakan. Perlombaan senjata nuklear global mencapai kemuncaknya apabila Rusia menguji bom miliknya za bomba. Bom hidrogen itu dihasilkan semasa era Soviet Union dan diletupkan dalam tahun 1961. Kuasa pemusnahnya 3,333 kali ganda lebih kuat daripada bom atom Little Boy. Kesannya pula meliputi jarak hampir 1,000 kilometer. Enam dekad selepas za bomba digunakan, belum ada lagi bom yang mempunyai kuasa pemusnah serupa. Era Superbowl mungkin agak asing bagi kita sekarang namun kehebatan kuasa pemusnahnya tidak boleh dipandang remeh. Letupan bom sedemikian akan menyebabkan korban jiwa serta merta di tempat kejadian. Misalnya, bom-bom atom yang digugurkan di Jepun memusnahkan kawasan seluas ribuan hektar dan dianggarkan membunuh lebih 200 ribu orang. Bagi para mangsa yang terselamat daripada letupan senjata nuklear pula kesan radiasi boleh menyebabkan tubuh melecur atau mereka jatuh sakit beberapa hari, minggu atau bulan selepas itu. Pakan mungkin juga bertahun-tahun kemudian termasuk risiko menghidap para. Semasa Perang Dunia Kedua bom-bom atom yang digunakan kurang kuat untuk mencetuskan apa yang disebut sebagai musim sejuk nuklear. Namun sekarang satu kajian mendapati 5 bilion orang akan mati dalam perang nuklear moden kerana ia akan menyebabkan gangguan besar pada bekalan makanan. Model-model iklim menunjukkan jika berlaku konflik nuklear purata suhu bumi boleh jatuh sehingga 25 darjah Celsius. Selain itu jelaga yang menghalang sinaran cahaya matahari di atmosfera boleh menjejaskan hebat pertumbuhan tanaman di merata dunia. 77 tahun selepas dua bom atom gugur di Jepun, sesetengah pihak bimbang risiko terjadi konfrontasi nuklear masih amat nyata. Penasihat Keselamatan Negara Britain Stephen Lovegrove berkata risikonya kini bertambah kerana terputus komunikasi antara Barat dengan Rusia dan China perang nuklear akan membawa pada amat besar. Maka itu kemungkinan yang akan berlaku walaupun amat kecil sudah cukup untuk membuat dunia memikirkan dengan mendalam apa yang akan berlaku jika perang nuklear terjadi. Bekalan pertama ayam segar dari Malaysia dijaga tiba esok iaitu beberapa hari saja selepas larangan ekspor ayam dari negara itu ditarik balik. Tinjauan kami di pasar dan pusat penjajah pasar Gilang Serai mendapati sebilangan penjual menjangkakan harga ayam segar akan naik di permintaan yang tinggi. Wartawan Syawal Yusuf melaporkan. Encik Muhammad Nurham Nurdin sangat mengalu-alukan bekalan ayam segar dari Malaysia ini setelah Malaysia menarik balik larangan sementara ekspor ayam hidup mulai semalam. Kita dari dulu memang uh, guna ayam segar. Bila sejak yang the uh, ban kita memang pakai frozen. Uh, bila ayam segar datang balik ke Singapura, uh, datang tentu kita switch balik ke ayam segar ayam ayam segar dijangkakan sudah boleh didapati dari pasar Gelang Serai ini dalam masa beberapa hari lagi namun setengah penjual ayam memberitahu bahawa ayam-ayam beku masih akan terus dijual bagi memenuhi permintaan pelanggan yang sudah terbiasa dengan rasanya sebelum larangan yang dikuat kuasa sejak 1 Jun lalu itu Malaysia mengeksport 3.6 juta ayam sebulan Namun, hanya separuh daripada jumlah itu dibenarkan untuk diekspor selepas sekatan itu dilonggarkan. Bekalan pertama ayam segar dijangka tiba esok dan mula dijual lusa. Dan harganya mungkin lebih tinggi berbanding sebelum larangan ekspor itu dikuat kuasa. Tengok-tengok berapa yang saya dapat. Ha, tengok berapa dia jual pada kita, berapa yang kita boleh jual. Belum tentu lagi, belum tahu ayam besar mana ke, harga naik berapa satu kilo kita belum tahu lagi. Kalau mahal kita tetap jual mahal lah, takkan nak jual rugi kan. Biasa sebelah yang naikkan dia naik macam dosen dulu. Dosen dah jam percaya dah 50 sen kan. Kedua-dua pegerai menyatakan mereka akan terus menjual ayam beku meskipun terdapat permintaan tinggi bagi ayam-ayam segar. Memang every day, orang asking about uh, that. Bila ayam segar nak masuk? Sebelum larangan, ayam beku sangatlah murah. One kilo tu boleh dapat uh, satu ekor dalam empat setengah, Empat setengah dolar. Sekarang enam setengah. Ayam segar sudah ada di pasaran. Mungkin ayam beku akan turun sebaliklah harganya. Uh, buat sekarang ni ayam beku mahal pasal ayam fresh tak ada. Soal naik turun harga makanan turut dipertimbangkan peniaga makanan seperti Cik Jumayah Amir yang hanya menggunakan ayam beku dulu 4.5 setengah kalau nasi ayam biasa. Sekarang lima setengah lah. Ada kemungkinan lah. Kita pun turunkan lah. Kalau ayam dah murah, kita turunkan. Encik Nurham dan sebilangan pegerai pula bersepakat untuk mengambil pendekatan tunggu dan lihat sebelum memutuskan sama ada mahu mengubah harga jualan makanan mereka. Kita ada discuss dengan penjual-penjual ayam yang lain. So, kebanyakan kita tidak naikkan harga, tidak kurangkan kuantiti, Uh, tapi kita bear, kita punya uh, kos lah. pasal harga dia masih belum melampau lagi ah uh, jadi kita masih boleh uh, bertahan kalau tidak pelanggan pun tak ingin makan nasi ayam lagi kan walau bagaimanapun beliau tidak menolak kemungkinan perlu menaikkan harga nasi ayamnya antara 50 sen dengan 1 dolar jika perlu AMP mengajak para pemimpin masyarakat mencari huraian bersama terhadap cabaran jangka panjang yang diharapi masyarakat Melayu Islam. Ini akan dilakukan semasa konvensyen AMP yang keempat Sabtu ini yang akan dihadiri Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong. Berbeza dengan konvensyen-konvensyen AMP -konvensyen sebelum ini, pendekatan crowdsourcing akan diambil untuk menentukan program bantuan yang akan disediakan. Penerbit detik malam ini iaitu Ruslina Rahmat dengan laporan berikut. Muafakat membawa berkat. Apakah ini akan menjadi nyata pada Sabtu hujung minggu ini? Perbincangan nanti diharap membuahkan hasil dengan tindakan konkret diambil oleh pihak-pihak yang berkepentingan. Seperti yang berlaku pasca tiga dekad konvensyen-konvensyen lalu. Konvensyen pertama pada tahun 1990... Lahirlah EMP dan daripada konvensyen kedua pula program seperti micro business telah diketengahkan sebabnya untuk memberi peluang para peniaga mikro untuk um, yang, berpendapat, yang berpendapatan rendah untuk memberikan uh, cara alternatif untuk bersara kehidupan mereka sekeluarga dan kalau kita lihat pada konvensyen ketiga pula DAC Debt Advisory Center pusat menyelesaikan hutang kerana individu dan keluarga yang berpinjaman yang tidak terkawal. Sabtu ini di Singapore Expo 500 peserta diajak menyumbang buah fikiran di bawah golongan masyarakat yang boleh dipilih belia, warga emas, keluarga dan pejuang perubahan sosial. Namun Beranika hadirin nanti membincangkan di mana kesilapan kita dan membetulkannya. Cuma kadangkala dalam kita mahu membantu ini, kita tidak begitu bersatu untuk memenuhi keperluan masyarakat. Mungkin kita kurang berinteraksi ya, di antara satu generasi dengan satu generasi lain. Gejala kurang berinteraksi ini mungkin paling menonjol antara lain dalam mengakibatkan berlakunya sekatan kepada upaya golongan belia untuk menjadi pemimpin di badan-badan Melayu Islam. Demikian diakui golongan belia yang ditinjau AMP sempena konvensyen Sabtu ini.